Ya, adik-adik. Hari ini kita akan bermain boxing, adik-adik, ya. Update tutorial. Tutorial, okey. Ini tutorial. Okey, boxing ni. Okey, adik-adik. Anya tengah belajar sama ibu dia, iaitu Yo. Teknik membunuh itu menggunakan tangan. Hari ini dia masuk boxing ni. Ya, adik-adik. Dan tu kisah story dia. Okey. Apakah? Ah, siap. Anya yang kecil mampu mengalahkan. Ah, mampu menjual boxing. Tengok. Sekarang kita cakap dulu tadi. Okay. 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 Boxing is a pretty bad game if you ask me. Okay. Okay. Apa ni? Jalan. Jalan. No, apa yang tengah berlaku? Jadi, bagi duit pada kami. Tak kisah kawan daripada masalah. Jangan banyak fikir. Hey you, awak kena, tak kena kat muka awak. Maafkan saya. Saya tak nak ada apa-apa dengan awak semua. Nothing, really? What are guys doing to her? Apa yang mereka lakukan kepada wanita itu? Who are you? Trying to play the hero? Apa kamu nak cuba jadi seorang hero? Saya harap awak sedia. Objektif, defeat the thugs. Okay. Oi, saya kalah ke? Okay, E untuk consume stamina. Okay, okay, okay. Activate R untuk press R. Oh, okay. E. Okay. Okay, okay, okay. Ni aku nak mati ni, bunuh je lah. Okay, lari dulu. Isi tenaga. Ni mampus. Oh, dia tahan buat pindong. Yang mana dia buat pindong? Okay. Mampus, kena pekat dia. Namanya awak memang ada skill. Tetapi dalam hal ini saya akan menggunakan diri saya dengan baik. Final, defeat the boss. Okay. Menarik kalau jenis-jenis dia tu. Mampus. Oh, boleh lawan sini. Isi tenaga. Tunggu. Okay. Oh, dia nak pindong. Saya tak ada buat pindong. Dia isi tenaga dulu. Saya ada buat pindong. Okay, dia buat pindong lagi. Oh. Tak ada pindong untuk ini. Aduh, sakit juga. Okay, up. 6. Pukul-pukul tenaga. Buka pekat. Aduh, sikit. Higher damage.
Muka pekat. Pascal 15 tu. Rasa kan ada duit. Tak mungkin. Awak telah kalahkan mereka semua. Awak memang professional fighter. Oh, dia jatuh cincin kereta. Tak, saya hanya lugi. Okey, saya akan bantu awak. Di sini ada leak untuk dia akan bantu awak dapatkan tu daripada daripada zero. Awak boleh buktikan dia awak yang awak seorang yang hebat. Dan terima kasih untuk untuk bantuan. Leak pass, okey. Ni kan tutorial lah dia. Ni tu ajar untuk melawan. Eh, bukan ajar ni tu buat story. Okay. Wow. Chan tu punya main boxing adik. Chan tu ada adik. Gila. Okay. Jadi Chan tu punya. Ada League, Royal, Practice, Joint Fence tu. League. Classy. Oh, ada yang masing-masing. Level 70, level 40, level 20. Level 1. Kita level 1 lah. Tak power sangat adik-adik. Tak ada kehebatan. Okay. Boxing League. Oh no. Okay, ni dia. Ni macam mana? Stage level 1. Wah, poin game ni lagi baik pada apa tu, Marvel tu. Marvel tu tak guna ni game. Okay. Anti-bullying call game. Oh. What? Kamu boleh kita bumping. Kali ni menambah kekuatan kita. Gila, hanya bumping weh. Masa ada function ni. Tak menunggu kan? Tak boleh menunggu kan? Ni. Aduh, ada adik. Wah, di sini ada orang dah bertarung ada adik. Yo, apa ni tu? Wah, ni game tutorial untuk main boxing lah tadi. Okay. Okay.
Uyo. Kita duduk satu seorang kat sini. Wow. Agak menarik, agak menarik. 2 versus 2. Wow. Ini boleh tag team punya. Kita train dulu ada eh. Kasih kuat. Kan dia buat tu. Kita buat pun. Eh, macam mana nak berlawan ni? Eh, please, eh. Tolong eh. Saya nak berlawan. Wampi. Okay. Okay. Wow. Agak menyukakan juga eh. Okay. Tak apa-apa. Yo-yo ada adik. Macam game fighting ni makin lama makin pelik juga awak buat kena adik-adik. Haa, dia dah adik. Maafkan saya tak pejas sajikan game yang best. Terima kasih adik. Kalau boleh komen, tekan button like kalau kau suka video kali ni. Subscribe kan free on dan notification untuk dapat video setiap hari. Share pada teman-teman kalian untuk bantu channel bangkit. Lepas tu, apa saya cakap? Okay, komen guys apa game yang best kat Roblox ni adik-adik supaya kita boleh main adik-adik. Jadi adik kalau kau suka video kali ni, jadi adik see you guys tomorrow adik. Bye-bye.